Paspor ada. Hah? Itu orang apa? Amin. Ini Alibaba. Hah? Ini motor siapa? Ni, Hah? License? saya punya bos weh. License mana? License? License ada rumah mas. Kasih. Ini paspor? Rakyat Malaysia silap sikit je. Bawa motor tak pakai helmet terus dikejar, terus kena saman. Tapi warga asing ramai boleh bawa motor tanpa lesen. Tanpa topi keledar, siap bawa laju macam jalan tu dia punya. Ini bukan hal kecil. Kalau dia langgar orang, kalau ada nyawa terkorban, siapa nak tanggung? Lesen tu bukan suka-suka, itu syarat keselamatan. Ramai rakyat Malaysia susah payah ambil lesen. Bayar cukai jalan, tapi yang datang dari luar boleh sesuka hati. Pusing sana-sini, macam tak ada undang-undang. Kenapa bila rakyat kita buat silap, cepat je kena hukum? Tapi bila warga asing buat, boleh pula senyap macam tak nampak? Ini bukan isu bangsa, ini soal keadilan dan keselamatan. Jalan raya bukan tempat main, bukan tempat nak tunjuk berani. Kalau tak ada lesen, jangan bawa motor. Kalau langgar orang, kalau hilang nyawa, bukan boleh ganti dengan duit. Kita rakyat Malaysia bukan benci orang luar, tapi kami marah sebab undang-undang ni patut sama rata untuk semua. Jangan tunggu dah ada nyawa melayang baru nak bertindak.